Ya, latihan yang kita buat namanya Ramadan yang paling penting sekali ialah ikhlas lillahi ta'ala. Kerana bila kita puasa, kita orang tak tahu kita puasa ke duk. Yang kadang kita orang tak tahu pun kita puasa juga, walaupun letih, walaupun dagu kita ok juga. Tajan anak-anak kita ok lah, ok lah sekejap lagi buka puasa. Jadi biar budak ni reti jauh kecil lagi, reti berlapar kerana Allah, reti letih kerana Allah. Allah suruh kita lapar kerana dia, bukan kerana nak suruh kita ni rasa rasa kelaparan orang miskin. Ada juga semua orang kata kita puasa ni nak tujuan nak suruh kita berasa lapar supaya bagaimana orang miskin lapar. Orang miskin lapar, kita orang kaya ni tak raja, tak raja lapar, maka kita diminta puasa supaya kita juga lapar. Kalau kita lagu, kata-kata lagu tu, orang lapar tak payah puasa, boleh lapar sokmu. Jadi tak kena, kita laparkan Allah, kita widui korang kerana Allah. Dan Nabi kita Muhammad SAW lain pada berapa Ramadan, bahkan ajwada mayakun fi Ramadan. Nabi kita Muhammad jenis orang yang menderma, tak boleh ada sikit, dan derma yang paling banyak Nabi kita buat bulan Ramadan. Jadi Ramadan ni kita puasa, kita derma, kita terawih, kita baca Quran, kita berzikir, kita tahajud, kita qiyamul lail.